Aduh, sorry. Kenapa? Kenapa? Sorry. Terima kasih. Kenapa, bang? Thank you, girl. Awalan, girl. Wuih. Eh, Kiong. Kenapa tunggu? Kenapa tak beritahu? Kicuk lah kau, Kiong. Sini, cuk. Sekarang baru balik tapi tekak terasa macam kerabin nak makan laksa mak dia. Makan mangkara tu mana ada laksa. Alah, 3.75 bungkus tak cukup RM1 ni. Alah. Terima kasih. Kalau minta kuang RM1 kat Mak Lima, dapat tak? Kau je. Mak Lima? Ya. Nak laksa 3 bungkus boleh? 3. Tapi Mak Lima, kita tak cukup RM1. Boleh tak? Ni. Kau tak nampak kat tulis kat luar ni apa? Bungkus berapa? Ha? Kau tak kena baca ke apa? Kau lagi seorang. Laksa tadi bersepah, aku tak minta duit pun. Saya boleh baca, bang. Tak buta lagi. Habis tu? Banyak ni kena bapak kau nak beri diskaun. Yang belakang tu nak beri diskaun enggak? Alah, bang. Kita minta sikit je. Bukan hutang. Kau diamlah kau budak ni. Jangan kau ajar lah. Mak bapak aku tak ajar. Saya mana ada mak bapak, bang. Dah. Ambil atas ni 3 bungkus. Ini Mak Lima sedekah je. Sedekah Mak Lima? Ya. Kita kan? Mak, apa dia, Mak? Alah, biar je Lili. Anggap je kita buat amal jariah. Dengan dia Abang Long ke kat sini? Ujung-ujung, kena ikut cakap Mak juga. Hei, kau cakap apa tadi? Apa ujung-ujung? Lili, kau ajar. Kau nak apa? Apa kau? Ha? Kiong. Kau tadi yang cari lidah lakuan. Kan? Jelik lah sekarang. Kau jangan rasa kau besar sangat, ya? Kita pun cari makan lah. Kau nak cari makan, lain kali jangan kurang ajar. Kau lagi seorang. Lain kali aku sepak muka kau. Jom. Aku jom. Ui, nak kena tuang ni. Aku boleh aku tuang balik. Kau nak cik makan, lain kali jangan kurang ajar. Ni, nak. Ya? Ni, Mak Lima sedekah je. Sedekah Mak Lima? Ya. Betul ke? Betul, ikhlas.